Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin Wa rasulil amin Wa imamil buttaqin Wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli Rabbi zirna ilman warzuqna fahman Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil amma Saya muliakan tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, mukminin mukminat, saudara-saudari yang sama-sama menonton pada kali ini kita akan bicarakan tentang sebuah kitab yang ditulis oleh seorang ulama iaitu Minhatul Mannan li usulil di uh, usulid di mana kita akan membicarakan tentang beberapa pesanan beberapa um, perkara yang disebut oleh para ulama supaya kita sentiasa berjaga-jaga dalam kehidupan agar kita dapat melaksanakan pada setiap hari ini segala amal ketaatan di dalam hidup di samping itu juga kita menjauhi perkara-perkara yang Allah Subhanahu taala larang yang Allah Subhanahu taala jadikan sebagai batasan kita untuk menjadi insan yang sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kita juga menjadi insan yang sentiasa bersyukur dengan nikmat-nikmat Allah di dalam kitab Tanduil Qulub ada disebutkan tentang tiga jenis nikmat besar iaitu yang pertama disebut sebagai nikmatul ijad Ni'matul ijad ni artinya ni'mat daripada kita tak ada Allah Ta'ala bagi jadi ada dan kita hidup di atas muka bumi ni Yang kedua kita sebut sebagai ni'matul imdad Ni'matul imdad ni artinya ni'mat-ni'mat yang Tuhan bagi dalam bentuk-bentuk perkakasan hidup Allah Ta'ala bagi kat kita anggota Allah Ta'ala bagi kat kita kehidupan Allah Ta'ala bagi kat kita rumah Allah Taala bagi kat kita apa lagi kenderaan yang selesa Allah Taala bagi kat kita kawan-kawan saudara mara yang sentiasa membantu kita yang sentiasa tolong kita yang tu disebut sebagai nikmatul imdad ada satu lagi benda yang paling besar yang disebut di dalam kitab ni sebagai ni'matul irsyad iaitu ni'mat Allah Ta'ala bagi iman Allah Ta'ala bagi Islam diutuskan Rasul untuk main nak menunjuk cara jalan kehidupan kepada kita semua tuan-tuan dan puan-puan muslim muslimat sedar yang dirahmati Allah SWT sekalian dalam kitab Minhatul Manan ini ada disebutkan oleh Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani Rahimahullahu Ta'ala ada beberapa perkara yang disebut oleh Ibnu Hajar sebagai hikmah-hikmah uh, tentang zikir. Hikmah tentang zikir. Kita dok sebut selalu zikir ni orang yang berzikir sebut nama Allah, orang yang berzikir sebut tasbih, orang yang berzikir baca Quran. Malah ada juga disebutkan orang berzikir ni ialah orang yang duduk dalam majlis ilmu. Pun dianggap sebagai berzikir. Itu lagi besar. Sebab dia belajar ilmu, dia boleh berzikir, dia belajar ilmu, dia boleh aa, melakukan segala amal-amal soleh, dia boleh buat amal dengan sempurna, maka tidakkah itu dianggap sebagai zikir? Malah ada juga kita sebut sebagai majlis ilmu sebagai majlis suzikr. majlis kita berzikir. Tuan-tuan dan puan-puan muslim simat yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian, um, tujuan saya nak cerita tentang apa yang Ibnu Hajar al-Asqalani sebut ini ialah supaya kita sentiasa manfaatkan segala anggota kita untuk anggota itu jadi zikir kepada diri kita. Qala al-Imam al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullahu taala wa nuqila an ba'dil arifin qala az-zikru ala sab'ati anha'in Kata Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Rahimahullahu Ta'ala Dinukilkan daripada orang-orang arifin Bahawa zikir itu terbahagi kepada tujuh perkara Banyak cerita Pak Syed Anggota kita berzikir Tujuh perkara yang berkaitan dengan zikir Fazikrul aini bil buka Maka zikir mata itu adalah dengan menangis bila kita bangun di tengah malam ya dia bangun di tengah malam dia bertaubat dengan Allah dia mengadu dengan Allah tentang kehidupan dia tentang kelupaan dia tentang apa lagi tentang dosa dia tentang kesilapan dia maka dia menangis dengan Allah Subhanahu wa taala maka itu juga dianggap sebagai zikir kita sebut apa zikrul ainaini iaitu zikir mata Jarang orang menangis ni orang yang hati dia keras. Selalunya orang yang menangis ni orang yang hati dia lembut ataupun dalam istilah bahasa tasawuf dia panggil hati yang lunak. Ah ha, hati yang menangis ni artinya hati yang lembut, hati yang lunak, hati yang selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu anhu pernah juga apabila Rasulullah cerita tentang menangis ini Sayyidina Osman kata adakah aku pada tahun ini sekali pun aku tak menangis lagi adakah aku ni dianggap sebagai orang yang hati dah keras Sayyidina Osman pun mengadu kata dia tak menangis pasal apa pasal hati dia dia rasa macam dengan keras kerana orang yang menangis kerana ingatkan Allah Subhanahu wa taala itu dia zikir mata kita sebut sebagai zikir mata zikrul ainaini di tahun ni ni ataupun tuan-tuan puan-puan uh, mungkin dalam sebulan dua ni tak pernah menangis pun kita ni hati kita ni mungkin tidak lunak dengan dengan ingatan kepada Allah mungkinlah kita kerah ni sebab kita duk, ingat pasal kehidupan kita setiap pagi bangkit tidur apa semua fikir nak buat kerja je lepas tu balik rumah fikir pasal nak kerja je lepas tu kita tidur letih pasal kita kerja je lepas tu kita fikir pasal anak beranak kita kita fikir pasal adik beradik kita itu je banyak mana yang kita fikir pasal Allah Subhanahu taala yang akhirnya kita rasa macam kita punya, kita ni pakai nikmat Allah taala dah banyak dah tapi tak banyak yang kita boleh bagi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka kita pun menangis. Maka menangis inilah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seorang lelaki-lelaki bangun di tengah malam dia merasa diri dia ni bersalah dengan Allah fa fadat maka mengalirlah air mata dia. Ha, itu tu nama dia zikir mata. Kata Imam Hafiz Ibn Hajar yang kedua kita sebut sebagai wazikrul uzunaini bil isghai dan zikir telinga itu dengan menumpukan pendengaran kepada benda-benda baik. Apa dia? Dengar nasihat, dengar orang mengajar, dengar orang baca Quran, dengar orang baca hadis. Nasihat, dengar aja. Uh, ataupun dengar benda-benda baik daripada daripada orang-orang yang rapat dengan kita seorang isteri dengar suami nak cakap Walaupun cakap tu kadang-kadang kita tak tahu apa seronok entahlah larat dengar lah ya hang ni cakap apa tak tahu cerita apa dia. Amin. Dengar kerana dia nak suruh kita dengar. Itu juga dia anggap sebagai pahala. Ataupun isteri nak sembang. Ah uh, suami dengarlah sat dia nak cakap apa pun tak tahu anak-anak nak cakap. Hal-hal yang berkaitan dengan keperluan dia, hal-hal yang berkaitan dengan sekolah dia, hal-hal berkaitan dengan kawan dia anak tadika nak cerita tentang makan di tadika dia. Ha, oh, dia nak cerita kat ayah dia. Kata cikgu tu lah nak abang bagi dia tu pakai spek mata kalau dia tampak orang lah huduh lah cikgu tu dengar bila Anak tadika nak sembang. Oh, ha, dia cerita kawan dia nak abang orang dengan hingui dengan kalau kita dengar, maka dianggap sebagai zikir juga. Ah, ha, nama dia, Zikrul Uzunai ni. Dengar benda-benda yang berkaitan dengan nasihat Lagi-lagi lah orang bagi nasihat kan Sebab itu ada ulama kata sesungguhnya nasihat akan sentiasa berguna Pada orang yang berakal ha, Orang yang boleh berfikir Orang yang boleh absorb benda yang orang cakap benda elok-elok Maka itu adalah dianggap sebagai orang yang berzikir telinga Yang ketiga Wazikrul lisan bithanai dan zikir lidah itu adalah dengan pujian. Puji kepada Allah dianggap sebagai doa. Puji kepada Rasulullah dianggap sebagai selawat. Maka lidah yang sentiasa memuji, lidah yang sentiasa menyebut nama Allah, lidah yang sentiasa membaca Quran, hak tu kita sebut zikir. Hak tu selalu kita dok bincang. Bila sebut masa masalah zikir, maka kita selalu dok fikir pasal apa pasal kita baca Quran, itu dia zikir, kita bertasbih, itu jadi zikir, kita uh, berzikir dengan menyebut nama Allah, kita berselawat, itu jadi zikir. Uh, itu sebut sebagai zikir lidah malah, ada juga cakap-cakap kita yang baik-baik dianggap sebagai zikir. Contohnya, kita memuji kebesaran Allah. Kita memuji kebaikan orang kepada kita. Kerana ada Nabi SAW sebut, Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Sesiapa yang tidak bersyukur kepada manusia, tak kerti nak berterima kasih kepada manusia, maka dia juga adalah manusia yang tak pernah berterima kasih dengan Allah SWT. Tuan-tuan dan -tuan, muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian, lidah inilah yang merupakan anggota yang paling penting untuk kita gunakan untuk berzikir. Apatah lagi dengan pujian-pujian yang baik. Orang buat benda baik, kita habaq kata benda baik. Orang buat benda yang molek dan cantik, kita habaq kata cantik. Orang pakai benda elok, tak salah kita nak puji dia. Cantik awak oh, hari ini dan jawab elok-elok. Allah Alhamdulillah, terima kasih. Haa. Ni bila orang puji kata cantik. Oh cantik hang ni. Awak selama ni kon hang ha, nampak aku tak lawa ke? Aku ni hudu ke? La ilaha illallah. Mulut tu dia kena jaga. Ha so, sebab kadang-kadang mulut yang baik itu adalah mulut yang suka memuji perkara-perkara yang menjadi kebaikan. Yang keempat, wa zikrul yadaini bil ata. Dan zikir tangan itu dengan banyak memberi. So, sebab tangan kita ni Allah Ta'ala bagi kita selalu kena bagi benda-benda hak elok ke orang zikrul yadaini bil ata artinya tangan kita ni kita guna untuk benda kebaikan kita guna untuk benda manfaat itu sebab ada setengah ulama termasuk Imam Ghazali kata ketika kamu ambil wudhu, kamu basuh tangan kamu, kamu niat di dalam hati kamu, Ya Allah, engkau jadikanlah tangan aku tangan yang sentiasa memberi. Jangan jadikan tangan aku tangan yang tengstasa meminta ya Allah jadikanlah tangan aku ni tangan yang sentiasa bermanfaat jangan jadikan tangan aku ni tangan yang sentiasa bagi mudarat ke orang asyik-asyik masuk tangan kita a oh, nak jadi tak elok dah Oh ada setengah orang macam tu tangan yang selalu bagi mudarat masuk tangan dia saja, oh jadi hmm, benda tak muhnya jadi jadilah Oh tak ada dia a jadi okey ada orang yang tangan dia tu orang tu panggil tangan bertuah sebab itu Arab kalau sebut naik tangan dia bukannya tanpa orang. Ah ha, pasal ada hadis Nabi sebut tungkahul maratu li arba'in, kawinlah wanita itu kerana empat Yang pertama li jamaliha kerana cantik, yang kedua li nasab li hasabiha kerana ah uh, kerana, kerana keturunan dia yang ketiganya uh, lima liha kerana hartanya yang keempat lidi niha fazfar bizati din taribat yadaka engkau pilihlah wanita yang beragama angka akan naik tangan naik tangan tu maksud dia ialah bertuah ha. jadi Arab pun guna bahasa tangan dia akan membawa kepada tuah ha. jadi masuk tangan dia artinya masuk campur kawan tu je kerja akan jadi walaupun nampak tak berapa tak berapa penting sangat lah dia tu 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 dia kerja kerja dia tanggung kamera ya orang kata kan ha lepas tu masuk-masuk tangan dia nak kerja tu nak, nak jadi kerja tu akan jadi elok kerja tu akan jadi sempurna oh, ha, guru saya ada kata ada orang manusia ni dia macam dengan tudung botol Walaupun dia bukan botol, tapi walaupun dia tudung, kalau tak ada dia, ayak dalam botol akan jadi basi. Dia kena tudung, walaupun tudung tu dia bukan botol. Dia bukan kaca, dia tin saja. Tapi bila tutup saja, ayak tu boleh tahan lama, ayak tu boleh manfaat. Ha, dia kata, biarlah kita ni tak apa jadi botol pun tak apa. Jadi tudung botol pun tak apa, tapi manfaatnya baik. Pasal apa? Pasal tanpa dia kerja tak jadi. Ada juga orang dalam masjid lah contohnya ataupun dalam sekolah. Tukang kebunnya dia tu. Tapi kalau masuk tangan, masuk tangan, campur tangan dengan dia, oh kerja boleh jadi elok. Hal-hal berkaitan dengan sukan Masuk tangan dia aja oh Benda semua jadi elok Orang ada sponsor Ada orang nak bagi duit Ada orang nak tolong macam-macam ha, Kita pun tak tahu apa kelebihan Yang kita sebut sebagai toh Ataupun disebut taribat siadakah eh, artinya fasfar bizatidin taribat tiadaka. engkau carilah wanita yang beragama dia akan selalu bertuah itu, itu maksud tangan tadi ni ha, jadi tangan yang memberi adalah tangan yang mana setiap kali dia memberi maka itu adalah zikir untuk dia sebagai pahala untuk dia tonton perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian kita yang jadi suami ni contohnya yang jadi suami ni pi kerja teruk-teruk buat balik duit kepada anak isteri. Tuan-tuan perempuan -tuan tahu tak? Pada setiap suap yang anak isteri makan, maka kita akan dapat pahala daripada apa yang mereka makan. Kalau satu suap kata setengah ulama dapat 10 pahala bayang kalau tuan-tuan. Kalau kita buat balik rumah makanan nak pula kalau bini kita tu jenis makan kuat, tentu dia suap banyak kali dah. Ah, tapi pahala dia banyak dapat dekat kita. Anak-anak kita pun jenis makan ya Rabbi. Roti canai tujuh biji sepagi. Ya Allah. Dah dah jangan rasa kecewa pasir pada setiap suap tangan dia ke mulut dia. Itu manfaat untuk ayah dia. Itu manfaat untuk kita. Dia jadi sebagai zikir. Dia jadi sebagai pemberian yang baik. Yang kelima. Apa dia lagi? zikrul badan bil wafa. Dan zikir badan itu dengan menyempurnakan segala kewajipan. Kata Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Badan kita ni kita guna untuk buat benda kebaikan. Bukan sekat buang ibadat saja, ibadat pun dia ada dua bahagian. Satu bahagian kita sebut sebagai ibadat yang khusus. Ha, ibadat khusus ni sejak semayang, puasa. Kita buat secara khusus. Ha. Ada satu lagi ibadat yang dikatakan ibadat secara secara ibadat umum. Contohnya macam kerja buat tiap-tiap hari. Tolong orang, berderau. Ha, orang panggil apa? Uh, pergi berderao, pergi duduk rewang dengan orang, uh, tolong rumah kenuri, tolong ada majlis-majlis, apa kita buat. Maka itu juga dianggap sebagai guna badan kita untuk benda kebajikan. Selain itu pada tu juga badan kita ni digunakan untuk buat ibadat. ibadat khusus macam puasa apa semua. Itu juga dianggap sebagai zikir badan. Jadi badan kita ni sentiasa dapat pahala dengan kita melaksanakan segala amalan dalam bentuk ibadat umum ataupun dalam bentuk ibadat khusus. Tontonlah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian. Kita cuba tengok pula lagi yang ke-6. Yang keenam wazikrul qalbi bil khawfi war roja Dan zikir uh, hati itu dengan rasa takut dan harap Ulama kata Rasa takut ni artinya apabila kita mula buat ibadat, kita buat dengan penuh ikhlas, kita takut Allah Ta'ala marah kat kita sebab kita tak sempurnakan, tak sempurnakan tugas kita. Rojak ni artinya harap Iaitu setelah kita buat amal kita Maka amalan kita Kita harap Allah Ta'ala terima dengan sempurna Dan bagi pahala banyak Dan kalau boleh pahala yang berlipat ganda Allah Ta'ala boleh lipat gandakan pahala. Semayang dua rakaat di masjid, Allah Ta'ala bagi pahala kita. Pahala kita semayang, bagi pahala kita iktikaf dalam masjid, bagi pahala kita mujahadah. Kalau senang nak berjalan pergi masjid, kena mujahadah. Ah. Jadi itu semua adalah merupakan zikir yang disebut sebagai zikir hati. Zikrul qalbi bil khawfi war roja. Dengan takut dan harap takut dengan azam Allah pasal takut Allah Taala taksir kita di akhirat aku bagi kepada kamu nikmat mata aku bagi kepada kamu nikmat tangan aku bagi kepada bagi kepada kamu nikmat mulut dan lidah aku bagi nikmat pada kamu makan dan sebagainya apa yang kamu nak balas ni apa yang kamu dah buat untuk aku untuk kehidupan akhirat maka hati sentiasa rasa takut takut dengan Allah dan harap Allah Taala menerima apa yang kita laksanakan itu dan kita harap-haraplah Allah taala gandakan pahala berikan kepada kita balasan dan yang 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 apa imbuhan yang setimpal dan sesuai iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala di akhirat dan yang terakhirnya kita sebut sebagai wa zikru ruh dan zikir ruh itu adalah at taslimi war ridha iaitu penyerahan diri secara penuh jujur dan ikhlas dan juga dengan penuh rendah diri dan redha artinya kita redha dengan ketentuan dan pemberian Allah Subhanahu wa taala kita nak nak kalau boleh kita ni nak jadilah orang hak macam kita nak nak tapi hak Allah taala atur itu lebih baik sebab itu ada pepatah Arab kata aku juga berkehendak engkau juga berkehendak tapi kita kena menurut yang maha berkehendak Ya? Yeah? Sebab itu kata ana urid anta turid wallahu yaf'alu ma yurid aku ada berkehendak kamu pun ada berkehendak tapi demi allah dialah yang maha berkehendak bagi sebab itu kita kena redha dengan ketentuan allah Tontonlah puan muslimin muslimat yang dihormati sekalian dalam kehidupan yang kita lalui sekarang ni, kalaulah hati jadi tak redha, tapi sebenarnya kita akan menghadapi berbagai-bagai masalah. Contohlah, suatu benda yang Allah Ta'ala dah atur, kita tak tahu benda apa di sebalik dia. Kita pergi ke satu tempat baru, barulah kita rasa, oh ya Allah, Tuhan atur kat kita ni dah elok dah untuk kita. Kalaulah aku tak main, tentu benda-benda ni tak akan dapat, aku dapat. Uh, maka itulah yang kita kata, orang yang zikir jiwa dia, dia menerima dengan penuh keredoan yang Allah ta'ala atur untuk dia, maka dia akan jadi tenang, dia akan jadi senang, dan dia akan jadi lapang hati dia. Ibarat orang yang hidup dalam keadaan uh, penuh dengan keimanan, maka itulah manusia yang hati dia sentiasa jadi orang yang redha, sentiasa menyerah diri dia dengan Allah, Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Maka sebab itulah bila orang yang ada iman, orang yang ada ilmu disatukan ataupun dikompilasikan antara iman dengan ilmu, kita akan jadi orang yang sentiasa melaksanakan ibadah dalam bentuk apa yang disebut sebagai zikir yang disebut oleh Ibn Hajar Al-Asqalani ini. Mudah-mudahan kita kutip segala kebaikan, Allah Taala bagi pahala kepada kita, Allah Taala bagi kebajikan kepada kita. Allah Taala memberikan kepada kita segala segala pahala yang berlipat ganda insya-Allah mudah-mudahan. Jadi untuk sekadar itu, marilah sama-sama kita merenung, marilah sama-sama kita bermuhasabah, mencari kebaikan demi kebaikan di dalam hidup ini. Supaya setiap yang kita buat ini, Allah Ta'ala bagi, bukan sekadar bagi pahala yang biasa-biasa. Kita nanda Allah Ta'ala bagi kepada kita pahala yang luar biasa daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana ganjaran pahala di sisi Allah yang kita harapkan, maka segala anggota kita, mata kita, tangan kita, akal kita, dan semua anggota yang ada akan sentiasa berzikir dengan Allah Subhanahu taala untuk mencari kehidupan untuk mencari pahala dalam kehidupan ini. Jadi untuk itu saya mohon ampun maaf kalau ada salah dan silap dan terkasar bahasa insya-Allah dapat manfaat apa yang kita pertemuan kita walau sesingkat masa ini insya-Allah. Wallahu a'lam. akhiri dengan baca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما اللهم إننا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عمل لا يرفع ومن دعاء يسمع نعوذ بك من هؤلاء الأربع اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا واردنا وارضعنا يا يرحم الرحمن اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكم ما شر علينا من قزائن رحمتك وذكرنا ما نسينا وعلمنا من جهلنا برحمتك يا الرحمن ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh.